Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak bincangkan pasal tokoh-tokoh ilmu falak, iaitu Ibnu Aflah dan Al-Bitruji. Okey, nama saya Nur Syafiqah binti Sobahul Khairi dan kawan saya Nur Insyirah binti Abdul Halim dan seorang lagi iaitu Ain Najwa binti Muhammad Azmi. Okey. Tokoh yang akan saya bincangkan hari ini adalah Ibnu Aflah. Nama sebenar beliau adalah Abu Muhammad Jabrid Ibnu Aflah. Geber atau gelaran beliau dalam bahasa Latin. Dilahirkan pada tahun 1100, beliau telah dilahirkan di Sevilla, Spain, iaitu sebuah bandar yang terbesar di Spanyol. Sevilla merupakan sebuah ibu kota di bahagian selatan Spanyol dalam wilayah Andalusia. Latitude dan longitude ia ialah 37 darjah 23. Jabir Ibnu Aflah ni, beliau ni adalah seorang ahli astronomi yang berketurunan Arab Muslim. Ibnu Aflah juga mempunyai kepakaran dalam bidang matematik di Spanyol. Penyumbang utama dalam bidang trigonometri sfera. Beliau telah meninggal dunia pada tahun 1160. Maknanya beliau hidupnya hanyalah 60 tahun sahaja. Karya beliau adalah Islah Al-Majesti, Correction of Al-Majest. Pencapaian Jabir Ibnu Aflah. Jabir Ibnu Aflah merupakan seorang yang sangat penting dalam perkembangan ilmu matematik. Hasil kerjanya telah diterjemah ke dalam bahasa Latin, maka ianya dapat dirujuk oleh ahli matematik Eropah. Hal ini berikutan kerana hasil kerja setengah ahli matematik Arab yang terkenal seperti Abul Wafa tidak diterjemahkan. Okey, seterusnya adalah sumbangan Jabir Ibnu Aflah, iaitu Tokuentum ataupun panggilnya Tokuit, entahlah. Dihasilkan oleh Jabir Ibnu Aflah pada kurun ke-12 ataupun 13. Direka bentuk untuk mengambil dan menukar ukuran yang dibuat dalam 3 set koordinat. Pertama, ufuk. Kedua, khatulistiwa. Yang ketiga, ekliptik. Diibaratkan seperti komputer analog. Komputer analog ni adalah jenis komputer yang bekerja secara analog, iaitu tanpa menggunakan komponen yang bersifat digital. Ini adalah Al-Bitruji. Nama sebenar Al-Bitruji ialah Nuruddin Ibn Ishaq Al-Bitruji. Gelaran yang diberikan kepada Al-Bitruji adalah Al-Petrajus. Dilahirkan di Morocco sekitar tahun ke-12 Masihi dan beliau meninggal dunia pada tahun 1204 Masihi, sekitar abad ke-13. Beliau telah berhijrah ke Spanyol dan menetap di Seville. Bitruji merupakan seorang murid kepada Abu Bakar Muhammad bin Abdul Malik, iaitu Ibnu Tufail Al-Kaisi. Seorang doktor, Ibnu Tufail Al-Kaisi ni seorang doktor dan ahli matematik. Pada bidang kemahiran astronomi, Al-Bitruji berjaya mengubah suai dan menghidupkan semula teori homosentrik. Jadi teori homosentrik tu apa? Teori homosentrik ni satu teori yang menjadikan bumi sebagai pusat untuk menerangkan pergerakan planet yang tak konsisten. Daripada bumi tu kita boleh tahu pergerakan planet. Contoh planet Zuhal macam mana, planet Mercury macam mana, dan untuk mengira pergerakan objek cakrawala dengan tepat. Contohnya nak kira pergerakan bintang tu macam mana. Okay, kalau nak lagi faham teori homosentrik ni kan, kalau search dekat YouTube ke ataupun dekat Google, dia tak keluar homosentrik. Teori homosentrik tu dia macam tak banyak sangat penerangan. So cuba cari homosentrik sphere. Zaman kegemilangan Al-Bitruji ialah zaman Khalifah Abbasiyah. Okay, seterusnya sumbangan Al-Bitruji. Banyak sumbangan Al-Bitruji yang banyak ilmuwan Islam dan juga ilmuwan yang bukan Islam yang guna sumbangan Al-Bitruji ni dalam ilmu astronomi.
Al-Bitruji telah melakukan pembuktian teori ilmuan-ilmuan terdahulu. Contohnya teori homocentric tadi. Teori itu sebenarnya diperkenalkan oleh Ptolemy tapi dikritik oleh Al-Bitruji ni. Ada beberapa perkara yang Al-Bitruji kritik dan teori yang baru yang dikeluarkan oleh Al-Bitruji tu digunakan oleh ilmuan-ilmuan yang lain. Yang kedua, beliau telah menghasilkan karya berdasarkan teori gerakan spiral. Okey, teori ni apa? Teori ni adalah untuk menyatakan bahawa sfera-sfera langit berputar di sekeliling cakrawala yang berbeza sehingga menghasilkan gerakan berbentuk spiral. Terhasillah kitab Fi al-Hay'ah, iaitu buku mengenai kosmologi. Okey, seterusnya kitab yang dikarangnya telah diterjemahkan daripada bahasa Arab kepada bahasa Yahudi oleh Musa ibn Tibbon. Kemudian ianya turut diterjemahkan kepada bahasa Yahudi, daripada bahasa Yahudi kepada bahasa Latin oleh Calaimus ben David. Okey, seterusnya F.J. Karamadi telah mengumpulkan hasil karya Al-Bitruji ke dalam sebuah buku yang berjudul Al-Bitruji di Al-Mutibus Siolorum. Raja Alfonso X, iaitu Raja Spanyol kurun ke-13, telah menyusun jadual astronomi di mana keseluruhan isinya berdasarkan penemuan pengetahuan para ilmuwan Islam. Teorinya seringkali digunakan sebagai rujukan dalam penelitian astronomi. Contohnya macam gerakan spiral dan juga teori homocentric. Teorinya tersebar secara meluas di benua Eropah. Ini yang saya cakap tadi, yang ramai ilmuwan-ilmuwan yang Islam ataupun bukan Islam gunakan teori Al-Bitruji ni. Contohnya Copernicus yang merupakan ahli astronomi abad ke-15 menggunakan teori beliau dalam pembinaan teori heliopusatannya. Al-Bitruji juga merupakan pengkritik terhadap teori-teori Ptolemy, khususnya dalam teori homocentric. Yang terakhir adalah persamaan tokoh dan perbezaan tokoh. Apa persamaan tokoh Ibnu Aflah dan Al-Bitruji? Mereka adalah ahli astronomi yang berasal daripada Andalusia, Spanyol. Perbezaan tokoh-tokoh ini, yang pertama, Ibnu Aflah, karyanya Islah Al-Majisti. Dan yang kedua, orang pertama yang mencipta sfera cakrawala mudahli. Manakala Al-Bitruji pula, karyanya ialah Kitab Al-Hay'ah. Dan beliau merupakan orang pertama yang memperkenalkan teori gerakan spiral. Oh, dah habis. Sekian sahaja daripada kami. Minta maaf banyak-banyak jika video kami banyak kekurangan. See you. PKP. Stay at home.